Di Jalan Kebun Teh, Johor Bahru, Johor, Malaysia, terdapat sebuah tapak bersejarah yang dikenali sebagai Taman Peringatan Tanjung Kupang. Ia didirikan oleh Kerajaan Negeri Johor pada 8 Disember 1977, hanya 4 hari selepas tragedi tersebut, bagai membina sebuah monumen yang abadi untuk mengenang detik hitam dalam sejarah. Tahukah anda kapal terbang Malaysia pernah dirampas oleh pengganas dan ia merupakan insiden pertama rampasan pesawat yang berlaku di Malaysia? Ikuti perkongsian kami sampai habis. 10 tahun lalu kita dikejutkan dengan 2 kejadian nahas udara yang melibatkan pesawat dari sistem penerbangan Malaysia yang mencatat tragedi yang memilukan. Tidak hanya di Malaysia, bahkan dunia turut meratapi tragedi tersebut. Pesawat Malaysia Airlines MH370, sebuah penerbangan antarabangsa yang membawa kebanyakan pelancong dari China dari Kuala Lumpur ke Beijing, menghilang secara misterius di Lautan Hindi. Sebelum kita sempat meratapi nasib 239 anak kapal dan penumpang MH370, dunia dikejutkan dengan insiden tragis pesawat MH17 yang ditembak saat melintasi ruang udara Ukraine. Namun, tragedi-tragedi ini bukanlah yang pertama kali menimpa negara kita. Pada 4 Disember 1977, penerbangan Malaysia Airlines MH653 dilaporkan jatuh di Tanjung Kupang, Johor. Kejadian malang yang pertama pernah berlaku pada industri penerbangan Malaysia, di mana sebuah kapal terbang MH653 yang sedang menuju ke lapangan terbang Subang telah dirampas. Beratus-ratus penumpang kehilangan nyawa, tapi masih banyak lagi persoalan yang belum dijawab sehingga kini. Kronologi dari kotak hitam MH653. Pada waktu kejadian, Kapten GK Ganjor yang berpengalaman dengan lebih dari 15.500 jam penerbangan bersama dengan pembantu juru terbangnya, Kamaruzaman Jalil, yang pada saat itu berusia 25 tahun dengan rekod 1.865 jam penerbangan, bertanggungjawab atas penerbangan MH653 yang membawa 93 penumpang dan 7 anak kapal. Di antara penumpangnya terdapat tokoh-tokoh dan VIP seperti Datuk Ali Haji Ahmad, Menteri Pertanian Malaysia, Datuk Mahfuz Khalid, Ketua Jabatan Kerja Awam, Mario Garcia, Duta Kuba untuk Malaysia, serta 2 pegawai Bank Dunia dari Amerika. Terdapat juga desas-desus yang menyebut salah seorang daripada penumpang, iaitu pengawal pribadi Datuk Ali, membawa senjata api dan menolak untuk memberikan kerjasama sebelum menaiki pesawat. Namun tetap dibenarkan untuk menaiki penerbangan tersebut pada akhirnya. Penerbangan itu telah dijadualkan untuk berlepas dari lapangan terbang Pulau Pinang dan mendarat di lapangan terbang Sultan Abdul Aziz Shah, kini dikenali sebagai lapangan terbang Subang, dan telah menghubungi Menara Kawalan Udara pada jam 7.47 malam sebelum insiden berlaku. Pada jam 7.54 malam, ketika berada pada ketinggian 4,000 kaki di atas batu arang dan sedang melakukan pendaratan ke landasan 33, Kapten melaporkan kehadiran pengganas yang tidak dikenali kepada Menara Subang. Menyedari situasi yang berlaku ke atas MH653, Menara Subang memerintahkan pesawat untuk melakukan pendaratan kecemasan agar pasukan penyelamat dapat segera bertindak untuk mengepung pesawat tersebut. Namun sebaliknya, MH653 didesak untuk meneruskan penerbangan ke Singapura. Beberapa minit kemudian, Kapten mengumumkan melalui radio, "We're now proceeding to Singapore." Namun, pesawat MH653 tidak pernah tiba di Singapura selepas itu. Ada teori mendakwa Kapten mendengar ketukan pada pintu kokpit sebelum membenarkan pembantunya membukanya. Pengganas segera memasuki kokpit dan dengan keras mengarahkan Kapten untuk memutuskan semua sambungan radio. Di sinilah kotak hitam MH653 mengungkap kisah yang sangat tragis. Rakaman mendapati pesawat kekurangan bahan bakar untuk sampai ke Singapura dan Kapten dikatakan meminta kebenaran pengganas untuk mengisi bahan bakar di lapangan terbang Subang, tetapi permintaan tersebut malangnya telah ditolak. Pada 8.33 malam, beberapa das tembakan yang diyakini telah diarahkan ke arah Kapten dan pembantunya bergema melalui rakaman kotak hitam. Pertikaian di antara Kapten Ganjor Kamaruzaman
dan pengganas mungkin telah mencetuskan insiden mematikan itu. Kemudian, keadaan sunyi senyap menghantui kokpit dan sistem kawalan pesawat automatik terputus, dipercayai percubaan mengambil alih kawalan pesawat oleh pengganas. Namun, cubaan itu ternyata tidak membuahkan hasil kerana tidak lama selepas itu, pesawat menjunam secara mendadak sebelum terhempas ke kawasan berlumpur berhampiran Tanjung Kupang, Johor. Dalam laporan polis yang dibuat, pesawat dilihat jatuh hampir secara vertikal sebelum meletup akibat hentaman. Saksi di tempat kejadian, iaitu penduduk di sekitar Kampung Ladang, Tanjung Kupang, memberitahu mereka nampak sebuah letupan sebelum kapal terbang tersebut terhempas sekitar jam 8.36 malam. Tetapi laporan siasatan rasmi mendakwa sebaliknya. Polis, bomba dan pasukan perubatan tiba sekitar 10 malam bersama-sama Menteri Besar Johor dan Menteri Dalam Negeri untuk siasatan dan bantuan kecemasan. Namun malang sekali, tiada satu nyawa sekalipun yang terselamat. Dan yang lebih memilukan adalah tiada satu mayat pun yang dapat dikenal pasti. Selepas itu, anggota penyelamat mula berhenti membawa pengusung dan mula membawa beg polistiren bagi mengumpul bahagian-bahagian badan hangus yang mereka temui. Semua mayat yang tidak dapat dikenal pasti telah dikebumikan dalam satu liang lahat besar. Sehingga ke hari ini, identiti dalang di sebalik kejadian tersebut masih menjadi misteri yang membingungkan. Pelbagai teori telah timbul mengenai identiti pengganas tersebut. Siapa dalang di sebalik kejadian? Ada yang mengatakan pengganas itu mungkin merupakan militan Vietnam yang bertindak dengan motif dendam selepas penangkapan 3 militan Vietnam yang merampas pesawat Air Vietnam di Singapura. Teori lain mengaitkan pengganas dengan pengganas Kuba kerana kehadiran Mario Garcia di dalam pesawat tersebut. Di samping itu, terdapat pula teori yang melibatkan pengawal peribadi Datuk Ali Haji Ahmad yang dikatakan turut terlibat sebagai salah seorang pengganas. Dakwaan ini begitu besar sehingga dibincangkan di Parlimen dengan beberapa pihak mendakwa bahawa kekurangan bukti rasmi adalah untuk melindungi imej beliau. Walau bagaimanapun, teori yang paling menonjol mengenai pengganas ini adalah bahawa mereka merupakan anggota Japanese Red Army. Japanese Red Army, JRA, atau Tentera Merah Jepun adalah kumpulan militan yang diasaskan pada tahun 1971. Matlamat asal mereka adalah untuk menggulingkan kerajaan Jepun dan institusi monarki Jepun serta memulakan revolusi global. JRA aktif pada tahun 1970-an, terlibat dalam beberapa tindakan keganasan termasuk rampasan penerbangan 351 Japan Airlines pada tahun 1970 dan serangan di lapangan terbang Lot pada tahun 1972. Keterlibatan JRA dalam kejadian MH653 bukanlah yang pertama di Malaysia. Mereka sebelum ini juga telah menjadi dalang dalam krisis tebusan bangunan AEA di Kuala Lumpur pada tahun 1975. Walaupun ini masih menjadi salah satu teori yang kuat, kedua-dua Kementerian Dalam Negeri Malaysia dan Kerajaan Jepun telah menafikan kaitan mereka dengan rampasan tersebut. Jika identiti pengganas tidak dapat dikenal pasti sekalipun, persoalan yang akan mengganggu minda kita pastinya adalah bagaimana pengganas itu dapat memasuki kapal pada awalnya. Lapangan terbang Pulau Pinang pernah disebut sebagai salah satu lapangan terbang dengan kekurangan yang kritikal dari segala aspek menurut Persatuan Juruterbang Syarikat Penerbangan Persekutuan Antarabangsa. Bahkan, sebulan sebelum tragedi itu berlaku, seorang penceroboh telah berhasil melewati sistem keselamatan tanpa tiket yang sah dan naik ke dalam salah satu pesawat. Keberadaannya hanya terungkap apabila seorang penumpang mengadu mengenai seseorang yang telah mengambil tempat duduknya. Namun, insiden ini bukanlah yang pertama. Hanya seminggu sebelum rampasan berlaku, 4 lelaki juga berhasil menembusi sistem keselamatan lapangan terbang sebelum akhirnya ditangkap. Tragedi ini mengungkap banyak kelemahan dalam keselamatan lapangan terbang Pulau Pinang yang membawa kepada transformasi penting dalam industri penerbangan Malaysia. Salah satu transformasi utama selepas kejadian MH653 adalah pendirian unit keselamatan penerbangan yang bertujuan untuk melindungi penerbangan awam domestik dan antarabangsa dari gangguan yang menyalahi undang-undang
serta memastikan bahawa standard keselamatan lapangan terbang mencapai piawaian kebangsaan dan antarabangsa yang tertinggi. Sementara itu, keselamatan di lapangan terbang diperketat dengan pemeriksaan lebih teliti terhadap penumpang dan kargo. VIP juga tidak lagi terkecuali dari prosedur pemeriksaan sebelum menaiki pesawat. Tragedi MH653 akan kekal di ingatan kita sebagai satu titik hitam dalam sejarah penerbangan Malaysia. Namun tidak dinafikan, ia juga telah menjadi pendorong perubahan positif yang signifikan yang mungkin telah menyelamatkan lebih banyak nyawa di masa hadapan. Sehingga saat ini, kes rampasan kapal terbang MH653 masih lagi jadi tanda tanya. Siapa dalangnya dan apa tujuannya masih menjadi misteri. Itu sahaja untuk episod kali ini. Sekiranya anda ingin mendengarkan kes-kes jenayah yang lain ataupun kisah-kisah misteri yang belum terungkai, boleh tengok di channel kami.